warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersama dalam rancangan mukaddimah di awal pagi. Pagi yang penuh keberkatan, pagi yang penuh dengan keindahan. Kita bangun pagi sebab ada tuntutan subuh keberkatan. Dan pagi juga kita memulakan dengan awal sebab rezeki bermula dengan orang yang awal-awal. Dan kalau kita bangun pagi, rutin harian pagi kita makan pagi. Kita kena makan pagi untuk kuat kita bekerja. Dan bersama dengan mukaddimah, pengisian rohani untuk menguatkan rohani kita yang memberi kesegaran kepada badan kita. Dan hari ini adab yang akan kita bicarakan ialah adab menziarahi orang sakit menjadi bekalan hidup kita dalam seharian hari ini. Masyarakat umat Islam mengajar umatnya supaya berkongsi, kongsi senang, kongsi suka dan berkongsi duka. Dan adab menziarahi orang sakit, dia termasuk dalam ruangan yang bernama Islam yang begitu luas. Dan perkongsian sedih, susah, senang sebenarnya ialah tabiat manusia, fitrah manusia. Cuma yang hebatnya, ajaran Islam ini yang bernama adab-adab ini, dia termasuk dalam pakej beragama, satu. Dan yang keduanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Aku ada adab dan aku diajar adab-adab, aku diajar oleh Tuhanku. Dan sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia nabi, dia rasul, dia ada spiritual, dia ada emotional, dia ada yang bernamanya intelligent, semua ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Islam ni dia sesuai keyakinan, akidah, termasuk hidup bersosial. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, cuba tengok di kampung kita hari ni, ada tak orang sakit? Satu. Yang keduanya, pernah tak kita menziarahi orang sakit? Yang ketiganya, apa kita rasa kalau kita sakit, orang datang ziarah kita? Apa yang kita rasa? Wow, ada perasaan tersendiri. Jadi sebagaimana kita nak kita rasa macam tu, begitulah kita kongsi dengan orang lain. Jadi kita nak orang rasa macam kita rasa, kita pun, what you give, you get back. Kita bagi, kita akan dapat balik. Cerita berkenaan dengan menziarahi sakit ini, dia sebahagian daripada hak seorang Islam. Satu hari, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, dia bertanya kepada sahabat duduk ramai-ramai. Dia kata apa? Siapa di kalangan kamu hari ini yang berpuasa? Ada sahabat kata, ya, saya berpuasa. Dia bertanya lagi, siapa di kalangan kamu hari ini yang bersedekah? Sahabat lain kata, ya, kami bersedekah. Yang lain, yang buat, jawablah. Dan dia tanya lagi, antara soalannya, siapa di kalangan kamu hari ini yang melawat orang sakit hari ini? Dan jawablah seorang sahabat. Dia kata, saya lawat orang sakit. Dan Abu Bakar cakap, hari ini saya menghantar jenazah ke perkuburan. Mereka menyebut ini, bertanya-tanya sebab mereka berhabu-habu nak buat baik. Dan saya sebut tadi, kenapa Abu Bakar duk tanya? Abu Bakar duk tanya sebab segala yang Nabi ajar, satu hadis. Ini hadis hak muslim dengan muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hakul muslimi 'alal muslimi khamsun. Hak orang Islam terhadap Islam lain ada 5. Mana 5 benda ni? Kalau awak orang Islam, tunaikan hak dia. Kalau awak rasa awak tu Islam, awak kena bagi hak. Yang pertama, raddu salam, kena jawab salam. Ini hak. Maknanya bila orang bagi salam, kena jawab, wajib. Yang keduanya, wa'iyadatul marid, ziarah orang sakit. Yang ketiga, wattiba'ul janaizi. Kalau ada orang mati, kita free, malah freekan diri kita untuk hantar jenazah. Sebab itu hak kita. Hak maknanya itu kewajipan kita. Wa ijabatud da'wah. Kalau orang ajak kita buat jamuan, jemput, bagi kad jemputan, kahwin anak dia, kahwin bapak dia, kahwin dia, kita kena pergi. Dan satu lagi, wa tashmitul atish, dan bersin, menjawab orang yang bersin, mendoakan orang yang bersin, bukan bersin, silap. Okey. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, nampak kecil ke ziarah orang sakit, bagi salam? Sebenarnya seorang sahabat, Sayyidina Umar pernah kata, dia kata, di zaman kami duduk di zaman bersama dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam,
Ada perbuatan-perbuatan yang kamu nampak kecil, tetapi bagi kami yang hidup bersama dengan Nabi Muhammad ini, benda-benda kecil itu kami rasa besar-besar semua. Bukan saja yang bernama dosa. Zaman kita, ini orang lain buat komentar, dia kata zaman kita benda kecil-kecil. Zaman sahabat Nabi, benda yang kecil-kecil dia anggap besar-besar semua. Begitu juga benda pahala, kita nampak eleh sikit aja, eleh sunat aja. Tapi bagi sahabat-sahabat Nabi, benda walaupun kecil yang bernama pahala, sebab bila nama pahala, dia akan bawa ke syurga. Benda syurga mana kecil-kecil, bagi kami semua besar-besar. Jadi kita bila duduk jauh dengan Tuhan ni, kadang-kadang benda besar, benda kecil memang kecil. Kadang-kadang yang paling teruknya benda besar jadi kecil. Jadi menziarahi orang sakit bukan benda kecil. Hak sebagai seorang Muslim yang mesti ditunaikan. Dan sahabat dulu berebut-rebut, malah dalam hadis tadi saling bertanya-tanya, kamu buat apa hari ni? Kamu buat apa? Kalau boleh berebut nak tunai dan nak mengalahkan orang lain. Sebab itulah dalam satu hadis, dalam ayat Quran Allah Ta'ala menyebut fastabiqul khairat, berlomba-lombalah kamu nak buat baik. Tuan-tuan, kita berlomba cari duit. Kita berlomba, apa berlomba kita? Lomba baik, lomba kereta, lomba motor, lomba nak naik pangkat. Tapi pernah tak kita berlomba untuk mencari kebaikan? Jadi depan kita ada orang sakit, pak saudara kita, mak lang kita, mak ngah kita, ucu kita sakit. Adakah kita buat senyap saja ataupun di sana ada tuntutan? Muslimin yang dirahmati Allah sekalian. Jadi menziarahi orang sakit ni, Islam masuk dalam pakej adab-adab. Dan adab-adab ini diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi nak satu persatu kita akan perincikan. Kita kembali berjumpa selepas ini. Muslimin, muslimat, penonton yang dirahmati Allah sekalian. Suka saya sebut menziarahi orang sakit ni boleh pahala. Menziarahi orang sakit sebenarnya sebab-sebab untuk kita melengkapkan kekurangan ibadat-ibadat wajib kita. Dan ziarah orang sakit, bila dapat pahala, jalan untuk ke syurga. Cuma Islam mengajar ada adab. Sebab itulah dalam Islam ni ada 3 tau. Kita kena sedar, lepas kita sedar, kita kena buat. Selepas kita buat, bukan buat saja, buat dengan sistematik adab-adab. Kalau sedar tak buat, tak ke mana juga. You sedar you buat. Buat kalau berterabur tak ikut sistem dia, tak ke mana. So adab inilah Islam ajar yang dibawa oleh Rasulullah, supaya jadi pahala, dapat kesan sosial, dan kita pun hubungan baik dengan seorang ketika berziarah akan bertambah. Okey. Yang pertama, adab berziarah orang sakit ialah kita mensegerakan menziarahi orang sakit. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza marida fa'udhu." Apabila dia sakit, hendaklah kamu ziarah dia. Jadi kalau belajar bahasa Arab, dia disebut idza marida, bila kamu dengar dia sakit, terus ziarah. Jadi maknanya kalau adab berziarah orang sakit ialah ziarah sakit di permulaan sakit dia. Dengar je sakit, berita je sakit, di permulaan. Satu, bila dikira permulaan? Para ulama mengatakan, dia kata di permulaan yang pertama mungkin hari pertama sakit. Dan yang kedua ulama kata dikira di permulaannya ialah hari pertama dan hari ketiga. Itu mula sakit. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis Ibnu Majah Al-Baihaqi katanya, kana an-nabiyyu la ya'udu maridan illa ba'da 3. Dia kata Nabi Muhammad ni dia melawat orang sakit melainkan sesudah 3 hari. Nabi ziarah orang sakit melainkan sudah 3 hari. Jadi ada hadis tadi ziarah orang sakit di awal sakit. Yang keduanya selepas 3 hari. Jadi ulama mengatakan yang dimaksudkan dengan awal ni ialah antara 1 hingga 3 hari. Itu sunat. Itu adab. Sebab ada orang tuan-tuan, kalau orang sakit berbulan, orang masuk hospital dah nak balik dah. Jumpa dekat pintu nak keluar tu, telefon ataupun pergi sampai kadang-kadang bertembung nak balik. Kadang-kadang pergi ziarah kat hospital, kawan tu dah balik rumah dah. Kadang-kadang kenapa? Wallahualam apa sebab. Jadi antara adab dalam Islam itu ialah awal. Kenapa awal? Wallahualam sebab awal tu sebenarnya menunjukkan waktu mula-mula ni orang bila sakit, dia sakit diri satu, sakit perasaan. Bayangkan orang kali pertama masuk hospital, kali pertama mari sakit. So bila kita sampai saja, kita beri sokongan, beri dorongan, maka akan ada kekuatan dia menghadapi sakit-sakit yang ada pada diri dia. Tuan, muslimin rahmatullah. Jadi jangan terlambat
Nampak orang balik, pergi. Kecil hati kawan tu. Okey, yang kedua, antara adab menziarah orang sakit ialah memendekkan masa ziarah dan memanjangkan, boleh pendek, boleh panjang menurut keadaan pesakit. Okey, kalau pesakit itu dalam keadaan bahaya, tenat, dia perlukan orang jaga dia, ada layanan, ada permintaan, dia nak tu, nak macam orang sakit lah, sikit-sikit nak, sikit ada doi-doi, punya doi lah. Cuma saya nak beritahu lah, kalau kita sakit, ada doi-doi itu tak perlu sebut sangat. Sebab gini, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Sebenarnya apa yang kita buat ni malaikat tulis tau. Tulis semua. Jadi kita sebut ada doi-doi, malaikat tulis ada doi-doi situ. Jadi yang boleh je sebut Allah. Allah, bila sebut Allah tu, keluar juga perkataan, tapi dia ada pahala. Jadi kalau orang sakit tu berbahaya, tenat, dia perlukan penjagaan rapi. Kemudiannya dia perlu pula orang yang menunaikan permintaan setiap kali nak tunai. Dan tambah pula yang sakit tu wanita, penjaga tu pula wanita, dan yang ziarah pula laki-laki. Maka pada waktu itu kita hendaklah pendekkan ziarah orang sakit. Satu lagi, saya nak show, ini real, saya jumpa Allahu Akbar, kawan saya, orang alim yang almarhum sudah meninggal dunia. Bila dia sakit, dia tok guru, ramai anak murid. Jadi bila orang pergi ziarah, dia buat macam ni tu. Bilik ni, satu bilik, apa nama itu, orang ziarah dia. Satu bilik lagi, tempat orang baca Yasin, baca doa. Jadi orang nak ziarah itu, masuk bilik dia, pegang salam tangan, apa khabar Ustaz, sihat? Sudah tengok muka, keluar. Yang ni pula orang nak baca Yasin ke nak baca doa, duduk kat sana. Ini untuk penyakit sakit tenat. Sebab kalau sakit tenat, kadang kita sakit tenat, muka kita tak sesuai pakaian, dia orang nak hidup kumuh ramai-ramai, malu juga. Jadi ziarah, tengok muka, dan kalau nak berdoa, pergi bilik sebelah. Taklah berkerumun, sebab kalau nak berkerumun ramai itu, sesak, malu, dan sebagainya, sayu, dia akan mengganggu kesihatan. Itu. Tapi sekiranya pesakit itu dalam keadaan dah mula nak sembuh, kemudiannya dia pula suka kedatangan kita dipanjang-panjangkan, sebab ada orang sakit macam kawan kan, dia buat program ada usra. Bila sakit kan, masa orang tak ada, dia senyap je. Bila kawan mari kan, dia boleh bercerita balik masa dulu, masa kat masjid, masa makan kedai mamak, masa belajar. Jadi menyebabkan riang, gembira. Ada kenalan seorang, dia cerita tu, ziarah dia cerita panjang, seronok. Esok nak balik. Dan rupa-rupanya besok dia kemas-kemas, tengah berkemas tu lah, datang serangan jantung, meninggal dunia. Jadi kalau kita diperlukan, kita nak balik, kita beritahu nak balik, kalau sudah, ya janganlah balik lagi, duduklah, kita dulu cakap dulu. Waktu itu duduk. Sebab apa? Kita sebenarnya sedang bersama-sama memberi semangat, memberi rawatan kepada beliau. Dan ziarah ni kenapa tak boleh lama-lama? Sebab dalam Islam sebut zur ghibban tazdad hubban. Ziarahlah, dia kata ziarah orang jauh ni sekali-sekala akan bertambah kasih sayang. Sebab ada satu penyair Arab, dia kata kuranglah, jarang-jaranglah ziarahi teman, jangan selalu-selalu. Sebab kalau selalu sangat pergi ziarah, nanti dia tidak ada makna sekalipun. Kita punya pemergian dan kadang-kadang membosankan orang. Okey, kemudian adab dia, bila kita ziarah orang sakit, kita disunatkan bawa buah tangan. Buah tangan ni satu hal lah. Buah tangan tanda ingatan kita, tapi elok-eloknya buah tangan ni dia sesuai dengan pesakit. Kadang-kadang pesakit tu kecil manis, hari itulah bawa pisang, tengok kawan tu. Jadi biar yang sesuai untuk penyakit dia. Kadang-kadang buah tangan tu bukan untuk pesakit tau, untuk yang jaga. Kadang-kadang buah tangan tu bukan untuk makan tau, untuk menunjukkan tanda suka. Sebab dia orang dapat dia sesuatu pemberian, orang ni prihatin kepada kita. Jadi ramai orang prihatin. Akhir sekali dia rasa kuat. Okey. Satu lagi jenis buah tangan yang namanya bila ziarah orang sakit ialah doa. Jadi untuk cerita tentang doa-doa ni, kita berjumpa kembali selepas ini. Saudara-saudari, bertemu lagi kita dalam adab-adab berdoa. Ada adab doa apa dia? Untuk orang sakit. Okey. Adab doa satu, saya sebut tadi, antara adab ziarah orang sakit ialah berdoa. Macam mana kita nak berdoa? Sebab itulah kalau kita ni buah tangan satu. Yang keduanya, kita baca doa. Dan Nabi ada doa. Ini kalau tuan-tuan boleh ingat, boleh catat-catat. Doa dia, Allahumma rabban nas, adhibil ba's, ishfi anta syafi, la shifaa illa shifa'uk,
shifaan la yughadiru saqaman. Nah, kalau boleh ingat, baca doa itu. Dan satu lagi, dalam satu hadis Abu Daud At-Tirmizi meriwayatkan, dia kata, man 'ada maridan lam yahdurhu ajaluhu faqala 'indahu 7 marrat as'alullah al-'azim rabbal 'arsyil 'azim an yashfiyaka illa 'afahu Allah min hadzal marad. Nabi kata, barang siapa menziarahi orang sakit dan orang sakit itu belum sampai ajal lagi, makna sakit itu bukan sakit tenat lah, ada harapan untuk sembuh, sesiapa yang baca doa ni 7 kali, as'alullah al-'azim rabbal 'arsyil 'azim la yashfiyaka, baca 7 kali doa ni, Allah akan sembuh dia. Di samping ubat doktor, di samping ubat tubuh umum, ubat tu batin, doa. Sebab kita jarang berdoa, dia kekuatan. Okey, kemudian satu lagi, kalau kita pergi ziarah orang sakit, dia sakit tempat, contohnya sakit perut ke, sakit kepala ke, sakit, ada satu lagi doa, kita kena ambil tangan kita, letak tempat dia sakit. Yang letak tempat sakit tu di kepala ke tempat sakit, lepas tu baca doa. Doa ni memang saya buat jadi. Saya sakit, orang yang sakit, pernah gigi sakit, perut sakit, pernah saya satu ceramah kan, nak sakit sangat perut, orang panggil atau bergulung. Lepas tu ingat, ambil kat tangan, letak kat sakit, baca bismillah 3 kali. Kemudian baca 7 kali, a'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadhir, 7 kali baca. Lepas tu bismillahil syafi, bismillahil kafi, bismillahil muafi, bismillahilladzi la yadurru. Baca ni saya banyak kali sangat. Sakit perut, saya gigi hilang. Tapi lepas hilang lama tu pergilah jumpa doktor, yang kena cabut. Tapi nak ceritanya, bila kita betul-betul panik sakit, Allah baca insya-Allah. Sebab ini doa Nabi ajar. Dan satu lagi, sunat ketika ziarah orang sakit ni, sunat bertanya tentang family dia. Duduk, cakap, tanya dia apa khabar anak-anak, apa khabar isteri-isteri, tu yang bini ramai lah, apa khabar ayah semua. Tanya tentang, tanya hal si pesakit. Pertamanya, tanya, kalau dia boleh cakap, tanya keluarga dia. Yang keduanya, tanya family tentang pesakit. Pesakit ada kan? Ada, katalah orang jaga ayah dia, macam mana sekarang? Sejak masuk hospital dia apa kata? Sejak berumur ni macam mana? Sejak sembahyang hajat. Tanya family. Yang pertama, kalau dia boleh cakap, tanya macam mana anak-anak. Tapi yang lebih logiknya, tanya keluarga dia tentang pesakit. Jadi biar dia dengar, orang akan memberitahu tentang yang positif, insya-Allah dah okey dan sebagainya. Kemudian, kalau nak ziarah orang sakit ni, elok duduk kat mana? Kat kaki dia ke? Kat perut dia, bahagian perut ke kaki ke? Dalam Islam, dia sunat, ziarah orang sakit ni duduk dekat kepala dia, mana dekat muka lah. Kalau dekat hospital kan, dibaring atas katil tu, duduk kat bahagian kepala. Jangan duduk celah kaki, sebab kaki kan dia angkat. Kaki mana kaki lah, kaki tu ada itu ini dan sebagainya, tuan tak selesa. Duduk kat bahagian kepala, senang bercakap, berinteraksi. Dan bila ziarah orang sakit, sunat kita menyedapkan hati dia. Oh tak apa, no problem, insya-Allah. Saya kenal doktor pakar ni, insya-Allah, doa-doa, insya-Allah sembuh, ada harapan. Sebab tengok dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza dakhaltum ala maridin fanaffisu lahu fi ajalih, fa inna dhalika la yuraddu syai'an wa yutayyibu nafsah." Jika kamu menemui pesakit, doakanlah dia dengan panjang umur, kerana yang demikian dia akan mengubah suasana dan dia akan menyenangkan jiwa. Ini sebutkan dia, tuan, penyakit tuan ni kan, dulu orang kampung saya macam ni lah, 7 hari sembuh. Terkejut dia. Sebab biasa dia sebut, biasa tak lama ni, penyakit macam ni, jangan sebut macam tu. Beritahu cerita, insya-Allah sembuh. Cerita yang baik-baik. Sebab kuasa menyembuh ialah Allah. Tapi yang paling penting, pesakit ni, dia perlukan kekuatan untuk menghadapi. So kalau dah sakit, badan sakit, rohani pula sakit, orang-orang pula menyakit, jadi pilih umum. Kemudian muslimin yang dirahmati sekalian, bila ziarah orang sakit, antara sunat lagi, kita memohon doa untuk pesakit. Tadi kita doa dia supaya sembuh, dipegang dia, merawat dia. Sekarang ni baca doa, idza dakhalta ala maridin famurhu falyad'u laka. Dia kata, jika kamu masuk ziarah orang sakit, suruhlah dia mendoakan. Apa dia? Kita doa untuk dia tadi, sekarang ni dia doa untuk kita pula. Sebab
orang sakit ni, tempat orang sakit tu dan suasana sakit tu, doa dimustajab oleh Allah Ta'ala. Dan kalau dia sakit, tenat ke tak tenat ke, ingatkan dia, banyak suruh la ilaha illallah, ajar dia berzikir, bukan suruh mati. Sebab la ilaha illallah itu zikir. Jadi itu antara beberapa adab-adab. Dan tuan-tuan sekalian, percayalah bahawa kalau kita nak minta orang ziarah kita, kita nak ziarah orang, kita perlukan orang lain untuk mengembirakan kita, sebagaimana juga orang perlukan kita untuk mengembirakan kita. Sebab saya sebut tu lagi, ziarah ni, kalau orang sakit, yang di antara orang utama yang kita kena ziarah, orang-orang yang ada masalah, tak bertegur dengan kita, orang yang pernah buat jahat pada kita, orang yang dendam pada kita. Kalau dia sakit aja, itulah tanda baik kita. Sebab orang baik ni, kalau buat baik pada orang buat baik, itu biasalah. Buat jahat pada orang buat jahat, samalah. Tapi yang jarang, buat baik pada orang buat jahat pada kita. Jadi pernahlah cerita banyak keadaan orang tu sakit, tenat, dulu duk zalim, duk kata ke orang, tapi bila si yang sihat ini, yang pernah dimusuhinya, pergi ziarah, orang panggil lebur dia punya keekuan dia. Sebab Allahu Akbar, Nabi Muhammad musuh Nabi pergi ziarah orang sakit. Yang kita ni, jangankan orang jauh, orang dekat, jiran sebelah sakit, kadang-kadang bukan jiran, mak ayah di kampung, mak kita bukan main pesan suruh balik, tak balik. Jadi bayangkan betapa bersungguhnya mak kita pernah sakit, hampir mati melahirkan kita, tapi mak kita sakit, kita buat dek saja. Kenapa? Sebab sebenarnya masalah menziarahi orang sakit sebenarnya berkait dengan masalah iman. Sebab itu orang beriman ni, dia akan buat segala kebaikan yang bernama amal soleh, termasuk menziarahi orang-orang yang sakit. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, sakit ada banyak. Yang pertama sakit badan, yang kedua sakit jasmani, yang ketiga sakit rohani. Jadi sakit rohani itu dosa, maksiat, dan sakit jasmani ni tuan-tuan sekalian ialah sakit yang perlu juga rawatan dengan jasmani dan hati yang bersih, doa rohani yang bersih, doa yang baik, niat yang baik, insya-Allah akan memberi dorongan untuk merawat dan menyembuh sahabat kita yang sakit. Semoga kita yang sentiasa tidak akan sihat ini akan mendapat perlindungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika senang kita buat pahala, ketika susah pun kita mendapat kebaikan. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.